tanpa kita sedari. Uh, ha, ni kes Sulu, tuan-tuan. Kes Sulu. Hmm. Saya baca. Kes Sulu, hari penting buat Malaysia tanpa diheret ke mahkamah. Menteri Azalina Osman menyifatkan hari ini sebagai hari penting apabila Gonzalo Stampa akan dituduh di Mahkamah Tinggi Madrid, Sepanyol. Stampa adalah penimbang tara yang mengandunggerahkan papasan 14.9 bilion USD daripada Malaysia kepada pihak yang mendakwa sebagai waris Sultan Sulu. Azlina berkata setampak berdepan pertuduhan serius menghina mahkamah dan amalan profesional tidak layak oleh pendakwa awam Spanyol dan Malaysia kerana beberapa kali mengendahkan keputusan mahkamah tinggi keadilan Madrid. Sampah telah diberitahu banyak kali bahawa dia telah dibatalkan sebagai penimbang tara tetapi dia masih memutuskan dan memberikan anugerah penimbang tara setelah berpindah kerusi ke Paris. Eh? Padahal dia telah dibatalkan sebagai penimbang tara. Dia dibayar sebanyak 2.5 juta USD untuk keputusan itu Tingkah lakunya itu tidak pernah berlaku dalam sistem timbang tara antarabangsa. Dalam kenyataan media sosial, Azlina berkata pertuduhan jenayah terhadap stampa akan menjadi pemula keadilan kepada 32 juta, juta rakyat Malaysia yang menjadi mangsa sebenar dalam anugerah penipuan bernilai 14.9 bilion itu. Malaysia sepatutnya sepenuhnya percaya pada sistem keadilan Sepanyol katanya. Azelina semalam berkata Mahkamah Madrid sendiri yang menyiasat dan mengemukakan pertuduhan ke atas tampar dan jika dia tiba salah, dia akan dikenakan penjara dan didenda. Tarikh pendengaran itu akan ditetapkan. Azelina semalam dilaporkan berada di London untuk fasa ketiga. Dia akan berjumpa dengan peguam-peguam melantikkan kerajaan Malaysia dalam menyangkal taktik dan hujahan mereka secara menyeluruh. Azelina juga menyifatkan apa yang diumumkan setampak itu sebagai satu fraud award kerana mahkamah melantiknya sebagai penemang tara menarik balik pelantikan itu. Malaysia dalam proses membatalkan anugerah air 14.9 bilion USD itu. Dalam usaha untuk menguatkuasa award akhir ahi itu, kumpulan Sulu dilaporkan cuba menyita aset Petronas di Luxembourg dan Belanda selain menyasarkan aset diplomatik Perancis termasuk keretaan. Pada 2019, kumpulan itu dilaporkan memulakan tindakan perundangan di Mahkamah Spanyol untuk mendapatkan pampasan bagi tanah di Sabah yang didakwa dipajak oleh nenek moyang mereka kepada sebuah syarikat perdagangan British pada 1878. Baik. So dalam kes ini ya eh, secara umum dia pada 2019 adalah yang yang mengatakan mereka waris Sultan Sulu telah pun uh, pada zaman Najib lah kita cerita pada zaman Najib dahulu hmm. telah berlaku serangan ataupun berlaku serangan daripada sokol uh, apa orang kata tim Sultan Sulu ni ataupun keturunan Sultan Sulu ni terhadap Malaysia disebabkan oleh itu kita telah membayar sekian lama pajakan nilaian pajakan setiap tahun kepada waris sultan sulu kerana kita ambil sabah. Memang kita bayar, memang kerajaan Malaysia bayar. Namun disebabkan oleh itu per per peristiwa tersebut kerajaan Malaysia mula tidak membayar. Dan ini dikatakan oleh uh, apa orang kata waris sultan sulu ini sebagai satu benda yang tak betul. Jadi mereka akhirnya pergi membawa ini ke timbang tara di Paris pada waktu itu. Pada tahun 2020 dan di bawah Kerajaan Perikatan Nasional, kerana mereka tidak menghantar wakil, Kerajaan Perikatan Nasional lepas dan juga bersatu pada waktu itu, tak utama Muhyiddin Yassin tidak hantar wakil, maka telah diputuskan Kerajaan Malaysia bersalah oleh penembang tanda dalam stampa dan dianugerahkan sebanyak 14.9 bilion USD kepada Kesultanan Sulu Waris Sultan Sulu tadi dan mereka telah mendapat apa uh, orang kata order untuk menyita aset aset Petronas bila kita, kerajaan kita mula mengambil alih, kita melawan perkara ini. Kita fight. Dato' Azlina ni antara orang yang pergi fight. Kita mengatakan ini tidak betul. Da'wan itu tidak betul. Ha? Apa yang berlaku itu tidak betul. Timbang tara itu tidak betul. Dan akhirnya, apa keputusan yang telah dibuat pada hari ini atau semalam hari inilah, eh, mengatakan bahawa setampah itu sebenarnya tidak layak untuk menjadi penimbang tara kerana lesennya telah ditarik balik sehingga dia lari daripada Sepanyol. Madrid pergi ke Paris Itu dengan sendirinya Telah memberi kemenangan kepada kerajaan Malaysia Tuan-tuan, kalau kita diperintah oleh orang macam PAS tu Ini akibat dia Terjual dan tergadai maruah negara kita, tuan-tuan Kalau kita biarkan Diperintah oleh orang macam PAS Habis negara kita tergadai ha, Nasib baiklah kita ada Heroin Iaitu Azlina Osman kan <laughs> yang gagah perkasa mempertahankan negara kita. Saya kena puji dia. Sebab apa? Sebab dia buat usaha. Dia pandai juga dalam ya yeah, dia pun menteri undang-undang dan dia pun seorang lawyer. Dia faham bagaimana prosedur undang-undang dan akhirnya alhamdulillah Tahniah. kerana kita telah mengembalikan aset negara kita. Belum habis lagi cerita tu sebenarnya. Tetapi daripada uh, apa orang kata daripada keputusan Mahkamah Madrid dengan menarik balik stampa punya lisens itu bermakna kerajaan keputusan yang dibuat oleh stampa itu tidak betul dan tidak adil. Tidak betul lah secara prosedurnya. Jadi anugerah itu dianggap tidak valid. Tapi sekarang ni nak officiatkan saja. Terima kasih kerajaan PMX, kerajaan Madani yang telah mempertahankan aset negara kita bernilai lebih 14 bilion USD. Kalau kali dengan 4 pun lebih kurang 50 bilion USD. 50 bilion USD hampir tergadai negara kita kerana ada pemerintah macam Perikatan Nasional. Terima kasih kerajaan PMX kerana telah berjaya mengekang perkara tersebut. Ha, ah, itu itu pentingnya tuan-tuan. Pemerintah yang kompeten. Pemerintah yang kompeten. Tuan-tuan fikir logik. Eh? Empat negeri di bawah di bawah PAS. Kenapa dia tak lantik Muhyiddin Yassin sebagai penasihat ekonomi? Kenapa dilantik uh, Mahathir Mohamad sebagai penasihat ekonomi? Kenapa sekarang ni ada ura-ura nak melantik Samsuri sebagai ketua pemangkang menggantikan Hamzah Zainuddin? Adakah PAS sudah tidak mula yakin dengan Perikatan Nasional? Ataupun mereka dah lama sedar sebenarnya pemerintahan di bawah Muhyiddin Yassin mereka tak boleh pergi ke mana tuan-tuan. Mereka tak boleh pergi ke mana. Kerajaan, apa orang kata, sekarang ini pun mereka dalam keadaan tunggang lagang. Tapi yang tu apa ni orang buat? Sakau. Dia utamakan dulu, poket dia. Tembolok dia, itu yang utama. Yang lain dia tolak ke tepi. Rakyat disuruh pecah tabung. Lepas tu dibagi rakyat, ada ah, dah senyap korang. Bila semua dah bertabaran pergi kutip-kutip duit sendiri, dia kat belakang, dia sakau duit kita tuan-tuan. Inilah dia abah engkau. Bukan abahku, abang kau. <laughs> ha, so membawa kita kepada cerita Isham Jalil. Isham Jalil mengatakan bahawa Isham Jalil lah, mengatakan bahawa dia berhak untuk nak menegur presiden. UMNO iaitu Zahid Hamidi kerana Zahid telah gagal. Zahid telah gagal, tuan-tuan, dia kata. Zahid telah gagal dalam AMNO dalam membawa AMNO membawa kemenangan kepada AMNO. Zahid enggan bertanggungjawab atas kegagalan AMNO, kata Isham. Bekas ahli majlis tertinggi AMNO, Isham Jalil, yang per yang dipecat minggu lalu mendakwa Presiden Parti Zahid Hamidi enggan bertanggungjawab terhadap kekalahan parti dalam beberapa pilihan raya sebelum ini. Katanya Zahid sebaliknya menyalahkan orang lain atas kegagalan AMNO termasuk PRK Kemaman di mana calon Barisan Nasional Raja Afandi kalah kepada calon PAS. Beliau berkata Zahid menyalahkan kekalahan BN atas pengundi putih parti itu tidak keluar mundi. Beliau masih tidak mahu mengambil tanggungjawab dan kerap menyalahkan orang lain atas kegagalan demi kegagalan. Sebagai presiden, beliau sepatutnya mengambil tanggungjawab dan sebaliknya bertanya mengapa ribuan pengundi tidak keluar mengundi katanya. Isyam berkata beliau akan memperjuangkan penyatuan orang Melayu yang menurutnya sudah lama berpecah belah. Apabila kita berpecah belah, kita akan menjadi lemah dan saling bercakaran. Ini tidak baik untuk kelangsungan perjuangan orang Melayu dan Islam di negara ini. Alright. Isham menegaskan beliau tidak akan merayu terhadap keputusan memecatnya yang dibuat tanpa melalui lembaga disiplin. Kadang-kadang kita pelik jugalah. Saya tak nak campur lah sebenarnya urusan dalaman UMNO ni. Tapi saya komen pada Isham ni sebab dia dah tak bukan orang UMNO. So, saya boleh komen lah. Bila kemaman kalah, Isham salahkan Zahid. Tapi bila pelangai menang, kenapa Isham tak puji Zahid? Tuan-tuan, kalah dan menang itu kalau kami dalam parti keadilan ni normal. Kami dah biasa dah kalah, dah biasa dah menang. Kalah tu lagi biasa daripada menanglah. Ah, ha, kalah tu dah biasa daripada menang. Tetapi kita tetap dan terus bersama dengan parti untuk memperjuangkan parti ini. Kita kritik, kita kritik daripada dalam, tapi kita tak pernah keluar parti. Kita walaupun digantung, kita diperlaku sedemikian rupa, kita tetap memperjuangkan sebab kita faham perjuangan parti ini atas dasar apa. Jadi bila dia kata Melayu telah berpecah belah dan sebagainya Dia nak menyatukan Melayu Apa beza dia kalau tuan-tuan ingat dengan Anwar Musa? Yang sekarang ini saya pun tak tahu apa cerita Anwar Musa sekarang ni eh? Apa cerita Anwar Musa setelah PRN hari tu? Tak ada cerita dia kan? Hilang Tak tahulah mungkin lepas ni dia muncul lagi Tapi tuan-tuan Akhirnya dia pergi ke mana? Dia nak ke mana?